Okay, so kita sambung soalan nombor 2. Given that diagram first shows a part of curve y equal to fx, if the area of the shaded region is 8, area shaded region is 8, dia minta cari find the area of 2fx. Okay, integrate daripada 0 to 8. Okay, 0 to 8. So 0 to 8. So direct je lah yang ni, maknanya 0 to 8 fx dx. So dia dah beritahu dah area under the graph ni, area shaded region is area under the graph which is differentiation of fx towards dx lah. So you dapat 36 lah. Okay, so B, okay, dia minta cari pula area, this is A, okay, B dia minta cari area daripada 2, integrate 2 to 6 fx, tapi dia kata terhadap dy. So bila terhadap dy, curve yang sama, so terhadap dy, so maknanya dia area under the graph tapi terhadap paksi y lah. So kalau you boleh pusingkan graph ni towards y lah. So ini area yang kita nak dapat. So therefore kita cari guna ni je lah. Kita cari the area of the apa nama, rectangle, the rectangle which is 8 times 6. Then you minus dengan area shaded region yang asal ni is 18. So 48 minus 18 is 30 lah. Okay, so dapat jawapan dia 30. Okay, so itu je. So markahnya adalah kat sini satu markah, sini satu dan dua markah. Okay, so macam tu je lah. Okay, next. Question number 3. Okay, question number 3. Diagram 5 show the graph for a cosinus function. State the function. So kita tengok graph ni. Mula-mula bila you tengok graph cos macam ni, you kena ingat graph cos dia mula daripada atas turun ke bawah, zero dia kat tengah-tengah. Okay, so you kena tahu dia punya zero tu kat tengah-tengah yang original one. Okay, so kat sini is the actual zero lah. So in this case, dia bukan zero lah, dia 3. Okay, so now you tahu why, sebab kita nak tahu amplitude dia. Okay, satu lagi cara adalah tengok maximum dengan minimum value dia. Total up divide by 2, you dapat 3 juga. So amplitude dia 3 kat depan. So cos, okay, ni plus, okay, cos berapa. Okay, so then kita tengok how many cycle, ada 1 cycle and 2 cycle. So jadi 2x. Okay, and lastly sebab daripada 0 ni sepatutnya dia 0 tapi dia pergi ke atas 3. Okay, so that is the function. Satu markah je function ni. Okay, senang lah kot. Okay, B, solve the problem regarding this function, tangent square. So tak perlu nak manipulate apa-apa, dia bagi je tangent square x minus 5 tangent x plus 6 equals to 0. So yang ni jadi macam mana? So kita nak senang nampak, let tangent x equals to u. So u square minus 5u plus 6 equals to 0. So factorizekan so u minus 2, u minus 3 equals to 0.
So u is equals to 2, u equals to 3. So tangent x equals to 2, tangent x equals to 3 lah. So guna je calculator u. Saya cari reference angle dia dulu. Apa-apa pun tengok kat sini. Okay, x dia memang sebab dalam dia pun memang x, bukan double angle ke half angle ke. So shift tangent tu kita akan kita clearkan mode dulu. Okay, shift tangent tu kita akan dapat kita punya reference angle ataupun basic angle is 63.43. So untuk yang ni pula shift tangent 3 kita dapat 71.57 degree. Okay, so both are positive value. So positive, this is positive, this also positive. Kalau positive maknanya duduk quadrant 1 and add sugar to coffee, quadrant 3. Okay, so x is equals to quadrant 1, tak ada masalah. Okay, so kalau quadrant 3 tambah je lah, 180 tambah 63 point something tu, you dapat 243.43 degree. And the answer, next answer is 71.57 for the first quadrant. And third quadrant, kita tambah 180, which is 180 tambah. The answer dapat 251.57 degree. So terus dapatlah. So dia minta in the range to 360 degree. So tak ada masalah lah. Okay. So therefore bila kita factorizekan tu satu markah. Okay. Ni markah-markah ni depend on the examiner lah. Okay. So factorize ni satu markah. Then kita dapatkan yang ni satu markah basic angles dia. Okay, so jawapan akhir dia dia dapat markah special sikit. Okay, nampak bahkan dia special. Kalau nampak yang ni dua ni, yang third quadrant ni dia bagi markah, dan jawapan akhir dia merangkumi ke semua, dia bagi markah juga. Okay, markah tu abaikan je lah. Depend on the situation. Okay, so that is for question number 3B. Then question number 3C, given that sine theta is equal to P. So dia beritahu theta is in this quadrant. So express second to theta. Okay, so given that sine theta is equal to P, then dia kata theta is between 90 to 180. So lukis kat sini. So ni adalah theta. So sine is opposite over hypotenuse. So P over 1 lah. Kenapa cikgu tahu over 1? Sebab P over berapa dapat P? Over 1 lah. Okay, so kalau P over 1, P kat sini, 1 kat sini, so kat sini kita akan dapat 1 minus P square, square root lah. Okay, so then the question ask us to find the second to theta express in, so second to theta. Okay, so sebab dia double angle ni. Okay, so bila dia double angle, you kena gunalah formula double angle. Okay, tapi kita tengoklah formula double angle yang ada. Okay, so mula-mula nak dapat sine dengan second tak dapat direct terus. Okay, so dia akan jadi 1 over cos 2 theta. Okay, so kat sinilah kita tengok cos 2 theta punya formula double angle. Kita akan dapat dia adalah sama dengan 2 cos square theta minus 1. Okay, 1 over 2 cos square theta minus 1. Okay, so you kena faham bila cos square ni, bila cos square theta ni dia adalah cos
theta square macam ni. Okey, so cos kita dah tahu ni, daripada sini kita tahu dia adalah 1 over 2. Okey, kalau saya boleh guna dia ada color, cos kita adalah 1 minus p square root square kan. So minus with 1. Okey. So yang ni memang kena tahulah ni, double angle. So tak boleh tak tahu. You kena hafal atau fahamkan macam mana nak dapatkan double angle tu. Okey, so boleh tengok video macam mana saya dapatkan. Okey. So kat sini akan jadi 1 over 2 times dengan 1 minus p square. So sebab ni square root square hilanglah habis. Minus 1. So kat sini kita akan dapat, so 2 minus 2 p square minus 1. So akan dapat 1 over 1 minus 2 p square. So itulah dapat jawapan dia. Okay. So markah dia 2 je. 2 tu kat mana? Kat sini satu markah. Kat sini satu markah. Okay. So 2 markah kat situ sahaja. Okay, now kita pergi soalan nombor 4. Okay, soalan nombor 4 is about permutation and combination ni. Okay. Okay, so dia kata find the number, ada 7 letter in one word. Okay, the word is pelangi. Okay, 7 letter. Find the number of way to arrange all the letter in a row. So, tak ada masalah lah ni. Soalan direct je. Okay. So, sebab ada 7. Kita nak arrange 7. So, dapat. Oops. So, 7P7 lah. 7P7. Dapat 5040. So, for question B. Dia kata 4 letter chosen from the word. Find the number of to select 4 letter consists of 2 vowel. Okay. So, maknanya dia pilih daripada 7 letter ni, dia choose 4. Okay. Bukan dia nak susun, dia choose only. Okay. Tapi dia kata 2 tu mesti vowel. Okay. So, maknanya vowel ada berapa? 1, 2 and 3 vowel. Okay. So, daripada 3 vowel, kita pilih 2. Okay. And daripada selebihnya, which is 4, for consonant, kita pilih pun 2. Okay. So, dapatlah jawapan kita macam tu je lah. Okay. So, dapat jawapan dia 18. Okay. So, yang ni markah dia. Satu markah memang direct lah. Yang ni markah dia kat sini dulu satu markah. And another one, satu markah. Okay. So next, question number 5. Okay, rationalize. So saya rasa you budak IG memang tak ada masalah lah. Bukan you pernah belajar benda ni. Okay. So, kita nak rationalize. So, which is number A ni, kita nak rationalize 2 set 5 plus what? Set 7 over 2 set 5 minus set 7. Okay. So, nak rationalize macam tu. So, bila rationalize ni memang kita akan darab dengan conjugate. Conjugate ni adalah bukanlah inverse, tapi that's conjugate. Okay, simbol bertukar. Okay, so you mesti dapat satu markah kat sini at least. Okay, then you expand the bracket. Expand, you kena ingat lah yang ni adalah multiplication. So, expand lah. Okay, so expand yang atas. So, 2 set 5, darab 2 set 5. Kita akan dapat 4 set 5. Set 5 times set 5 is 5. Okay. So, then yang ni kita akan dapat 2 set 35 plus 2 set 35 plus 7.
Okay, so kat situ bawah ni pun sama, 4 times 5. Okay, so yang ni part negatif ni sebab tu hilang. Kenapa hilang? Sebab dia jadi macam ni ha. 2 positive 2 set 35, negative 2 set 35. So dapat macam tu. So yang ni minus 7. Okay, so sebab tu bawah dia sebab tu bawah dia ni jadi hilang. Okay, itulah conjugate, tujuan conjugate dia nak hilangkan. If I can say to you, yang you already know, should nak hilangkan simbol set di denominator punya kedudukan. So kat sini kita akan dapat 20 plus 7, so jadi 27 plus 4 set 35 over 20 minus 7 is 13. Okay, so before you let the answer macam ni, you check dulu, tak boleh nak factorize. Then yang ni pun cuba check dulu, ada tak nombor yang boleh kita darab untuk hasilkan 35. But one of the number can be a perfect square number. So kalau tak boleh tu maknanya tak boleh lah. Contoh kalau 20 boleh lah, 20 boleh pecah 4 times 5. So 4 is perfect square number. So kita boleh jadi macam ni. So nombor 35 tak ada nombor yang kita darab. Okay, bila kita darab tu tak ada yang the number, one of the number is perfect square. Sebab dia 7 times 5. Tak ada. Okay, so tu je lah jawapan kita. Okay, so markah dia berapa? Markah dia 3 kat situ. Okay, markah dia 3. So 3 ni kat mana? Macam saya katalah, 3 ni kat sini, 1 kat sini, kat sini. SPM murah lah markah ni. Okay, kalau IG kadang-kadang markah dia mahal sikit, 2 je. Okay, now dia kata solve 3 power 3 exponent 4x equals to lam pi using the natural log. So solve makna 3 exponent 4x 4x equals to pi using the natural log. Using natural log ni log base e lah. Okay, so maknanya kita boleh buat sekarang exponent 4x pergi dulu, pi over 3, barulah kita letak exponent, ln exponent 4. Kat sini pun akan jadi ln lah. Okay, so 4x is equals to, sebab ln x, ln e, jadi ln e base e. Ln ni kena ingat lah, ln ni adalah log base e. Okay, so maknanya sebab tu dia jadi 1. Okay, so yang ni you kena tekanlah calculator. Okay, so therefore our x is ln pi over 3 over 4. Okay, so x is equals to, jangan pula tiba-tiba you buat jadi tolak sebab bahagi. So maknanya kalau saya akan tekan pi divide by 3 dulu. Then saya akan tekan simbol ln answer. Then divide by 4. So saya akan dapat 0.0115. Okay, beza sikit. Okay, so markah dia kat mana? Markah dia, markah dia tu letak ln kat sini ni, satu markah. Okay, kat situ satu markah. So and the answer, last answer is 1 mark. Okay, markah dia 2 sahaja. Okay, so for question number 3. Okay, so given that this one is equals to 4. Okay, log 60. Log, okay, log 64 base 2, so 64
base 2 minus log 27 x base 3 over log x base 9. So this equals to 4. Okay. So apa-apa kita punya cerita pun kita try to simplify first. Okay. Cuba tengok yang ni base 2, yang ni base 3, ni base 9, base dia lain. Tapi base 3 ni dengan 9 ni ada connection. Kita boleh do something. You jangan pula tiba-tiba sini you bahagi eh. Tak boleh. Daripada bahagi ni jadi tolak. Salah eh. Sebab ni dia bukan buat apa-apa ni. Okay. So kalau kita boleh tukar sekejap, dia akan jadi log 2 power of berapa dapat 64? 8 kan? 5, 6, 2 power of 6, sorry, 2 power of 6 dapat 64. Okay, so yang ni kita boleh pecah 2. Okay, which is kita tahu 27 base 3 ni adalah 3 power of 3 plus, plus ni letak dalam bracket, log x base 3. Okay, so kat sini kita biar dulu. Okay, basically saya buat benda tu dulu. Okay, tapi saya tak nak lah. Yang ni saya nak nak bawa dia terus jadi log x base 9 kat sini supaya tak serabut. Okay, so kat sini saya akan dapat 6 minus 3 minus log x base 3. Okay, so kat sini saya akan dapat 3 minus log x base 3. So dapat 4 log x base 9. Okay, so dapat macam tu. Okay, so therefore sebab kat sini base 9, kat sini base 3, macam saya kata dia ada connection. Okay, yang sini tak ada masalah. Okay, dia jadi 4. Kat sini kita tukar base, jadikan dia base 3. Okay, so dapat macam tu lah. So bila tukar base 3, kat sini akan jadi log x base 3 over 2 lah. 9 base 3 is 2. Okay, so therefore dia akan jadi, okay, so sekarang, sorry, so sekarang base 3 log x base 3 log x base 3. So kita akan dapat kat sini 3 log x base 3. Kenapa 3? Sebab ni bawa ke sini jadi tambah 1 lah. So therefore log x base 3 is equals to 1. So you kena ingat lah, ni base eh, base. Base duduk kat ni, kat sebelah sini adalah power dia. So x equal to 3 lah. Okay, so dapat. You kena ingatlah benda ni. Ni simple je ni. 10 power of 200. So log 100 base 10 equals to 2. So ingat macam tu. Kalau you ingat macam mana nak tukar daripada log ke inverse, log kepada index. So it help you lah. Okay. So therefore yang ni kita dapat lah. Dapat kat mana? Dapatlah jawapan dia. So maknanya markah dia kat mana? Markah dia 3 markah sikit je tu, tak banyak. Nampak kerja dia panjang tapi sebenarnya simple je. So markah dia tu dia start daripada sini lagi. You simplify kan kat sini ni, semua ni dapat satu markah. Okay, markah kedua adalah dah hilang dah semua tu. Okay, markah kedua tu kat sini. Dan markah ketiga jawapan akhir lah. So, dah habis itu markah. And soalan nombor 6. Soalan nombor 6 ni
is a circular measure. Okay, so given that diagram 7 show us sector AOB, it is given that the area of sector AOB is 78.2. okay, so area, so dia cakap pasal area of sector AOB. Ingat eh, area of sector bukan shaded region, area of sector. Okay, so semua sekali lah, semua sekali ni. Okay, so find the ni. Okay, so area sector dia adalah 78.2, which is 1 over 2 r square theta. So kita akan dapat 78.2. kita ada r, kita adalah 9. So 1 over 9 square theta. So soalan pertama memang dia suruh cari theta, nampak. So our theta is 78.2 times 2 divided by 9 square is 81. So dapat 1.931 radian. Okay, so it is in the radian lah. So dapat markah kat sini. Okay, so B, kalau saya boleh sebut dulu markah dia, biar markah dia 2 je tu. Okay, maka dia 2. Kat sini satu markah, sini satu markah. Okay, so for question B, dia minta apa tu? Dia minta perimeter of triangle AOB. So you baca betul-betul triangle AOB. AOB punya triangle punya perimeter. Okay, so kita kena carilah panjang AB dulu. Okay, so nak cari panjang AB, if I can draw the rectangle back. Okay, so you, okay, so kat sini length dia, kita boleh guna length pula. Ni sini dia punya theta is 1.931 radian. Okay, so length dia 9. So kita boleh potong ni 2. Okay, ataupun kita nak guna sine rule pun boleh, sebab sini kita tahu ni sama panjang line dia. Boleh guna sine rule juga. Okay, defect. Kalau nak guna sine rule, so kita kena tahu bahawa itu adalah triangle 180 darjah, which is pi. So pi minus 1.931 divided by 2. So kita kalau guna sine rule lah, kalau nak guna ni, so kita akan dapat setiap satu ni 0.6053 radian. Okay, 0.6053. Kalau you nak dapat a perfect number lagi, you jadikan dia dalam fraction over 2. Okay, so ni kalau nak guna sine rule, sebab you ada ni, so dapat. Okay, tapi terpulang. Saya tak nak guna sign rule ni. Saya guna simple matematik yang you belajar tingkatan 3 tu je. Okay, trigo biasa je, which is opposite over hypotenuse. So sin theta opposite kita adalah, kita tak tahu, x over 9. So sin 1.931 over 2. Kenapa over 2? Kita dah bagi 2. Senang lagi, senang. So x kita, kita akan dapat panjang dia. Cuma you make sure you tukar you punya unit dalam calculator tu dalam bentuk radian lah. Sin, kita dapat panjang dia 7.401. Okay, so panjang kesemua sekali AB. So AB ni darab 2 lah. So kita dapat 14.4
0.802. Okay, so tu panjang AB. Kita nak cari perimeter. So therefore, tambah je lah. So therefore, perimeter equals to 18, which is length 9 plus 9, dia punya radius, plus 14.802. So kita akan dapat 32.8. Okay. So kat situlah. Now C, C kita dapat berapa? C ni luas rantau belah, right? So kita cari luas triangle tu lah. So cari dulu luas triangle, area triangle. Okay, 1/2 AB sine C. So kita dah ada kita punya angle ni, dah ada, tak perlu nak guna. Okay, so therefore length ni lah kita guna sebagai C. So angle, so jadilah, therefore kita akan dapat area dia sama dengan area triangle dia 1/2 9 times 9 sine 1.931. So kita akan dapat angle situ adalah sine 1.931 times 81/2. Kita akan dapat area dia 37.901. Okay, so therefore area for the shaded region, kita cari area sector semua sekali, tadi kita dah ada 78. So 78.2 minus 37.901. So that is the area of the shaded region lah, area shaded. Okay, so kita akan dapat 78.2 minus answer. So you dapat 40.299. Okay, ataupun 40.3 lah. So dapat macam tu. Okay, so kita pergi markah tadi. Untuk perimeter ni, jawapan dia memang macam tu. So perimeter tu kita akan dapat satu markah kita cari length AB ni, satu markah tambah dan jawapan akhir lah. Okay, so untuk yang ni pula pun cari area yang tu pun satu markah dan tolak markah, so dapat full mark. And lastly for question number 7, okay, so lastly for question number 7, one test paper consists 40 question. Each question is followed by 4 answer, where one only this answer is correct. Okay, so Joshua answer all random. Ini main tembak je, all random, all question by randomly choosing. Okay, dia main tembak je. So kalau dia main tembak je, berapa, what is the possible number, estimate the number of question that he answer correct. Ni main tembak-tembak je. So main tembak-tembak pun dalam math ni dia boleh buat lah. Okay, kita ada 40 question kan? Okay, dan chance untuk betul setiap satu soalan tu 1/4. Okay, so kita akan dapat dia punya possibility, dia akan dapat 10 je lah possibility. Okay, the number that, estimate number, okay, kemungkinan lah kalau dia tembak-tembak tu. Okay, tapi susah lah juga kan. Okay, so that is A1. So A2 kata find the standard deviation of number that he answer correctly. Standard deviation of the number that he answer correctly. Okay, so soalan ada berapa? Soalan ada 40. So N dia 40.
kebarangkalian dia betul 1 over 4, dia salah 3 over 4. So therefore kita punya standard deviation adalah NPQ. Okay, formula standard, formula variance adalah NPQ. So therefore standard, so you kira lah 40 times 1 over 4 times 3 over 4. So dapat berapa? 10. So 30 over 4. So tekan je calculator, 30 divided by 4, square root answer. So dapat 2.74. Okay, ataupun ambil banyak sikit lah, 2.7 3 8 6 4 significant figure. So sebab dia CCM PLY. Okay, now last part. Okay, Andrew answer 25 question correctly and randomly choose an answer for remaining 15 questions. So dia jawab 25 soalan betul, 15 lagi dia jawab my randomly choose. Find the probability that the he answer is correct. 30 jawapan dia betul. Okay, so 30 betul. Okay, so kalau 30 betul, kita nak kata macam mana? Yang ni 25 kita dah tahu dah. Okay, so abaikan 25. 30 betul maknanya tinggal 5 lagi soalan. Okay, daripada 15 tu, 5 soalan je yang betul. Okay, 5 soalan betul maknanya choose 5. Okay, P kita 1 over 4 tadi, 1 over 4 power of 10. Okay, so yang ni adalah 5, yang ni adalah 10. Okay, so dapatlah 0.1651. Oh baby, saya dah menangis dah ni. Sekejap. Okay, at least 28 question betul. So at least 28. So maknanya 28 29 30 question. Okay, so kalau at least 28 question betul, okay, maknanya dia dia memang tak suka saya mengajar. Okay, at least 28 question betul, so maknanya kita tak boleh nak kira sesuatu susah. So kita ambil kebarangkalian dia, macam mana nak explain ni, tengah-tengah baby menangis ni jadi okay. So kita akan assume, okay, kita akan assume sekarang ni soalan dia salah lah. Okay, soalan dia yang salah tu. Okay, so soalan dia salah 1, 2, 3 markah, 1, 2 dan 3. So 1 minus daripada 15 soalan choose 1 salah. Okay, sorry, kosong salah kalau 30 lah. Kosong salah, so maknanya 1 over 4 power of 0, 3 over 4, maknanya ni semua betul lah ni. Sorry, bukan satu je salah, ni semua semua betul. Okay, so therefore tak, saya tengah check sekejap. 15 minus 15 C1, kalau dia 1 je salah,
1 over 4 15 minus 15 sin 2 power of, so sini 14 lah, sorry, 2 kat sini 13. Okay, so jawapan akhir kita akan dapat 0.7639. So itu sahajalah. So that's all. Bye.